Untuk makluman tuan-tuan, puan-puan sekalian, hasil komunikasi di antara Yang Berhormat Menteri Luar Negeri Malaysia dengan Yang Berhormat Menteri Luar Negeri Dua Negara Brunei Darussalam pada 26 Mac 2020 ini, Kerajaan Brunei telah menyatakan persetujuan untuk membenarkan sebahagian rakyat Malaysia yang terkandas di Kaherah, Mesir, menaiki pesawat Kerajaan Brunei dari Mesir ke Brunei selaras dengan misi repatriasi rakyat mereka yang dijadualkan pada hari Sabtu esok 28 Mac 2020. Bagi memastikan perkara ini berjalan dengan lancar, kementerian ini melalui Kedutaan Besar Malaysia di Kaherah sedang berkomunikasi rapat dengan pihak Kedutaan Besar Brunei di Kaherah mengenai pelan repatriasi ini. Sehingga hari ini 27 Mac 2020, seramai 86 rakyat Malaysia dilaporkan masih terkandas di Kaherah, Mesir. Namun demikian, disebabkan kapasiti penerbangan Kerajaan Brunei yang terhad, hanya seramai 51 orang rakyat Malaysia sahaja dibolehkan menaiki penerbangan tersebut. Dalam hal ini, keutamaan diberikan kepada warga emas dan pelancong rakyat Malaysia untuk pulang ke tanah air. Penerbangan ini dijangka tiba di Bandar Seri Begawan Brunei Darussalam pada hari Ahad 29 Mac 2020 jam 8.40 pagi.